Alright. Yes. Hari-hari saya dapat komen dengan siap mesej lagi. Duk tanya saya, bang, bila nak upgrade ni kereta kontrol saya ni? Saya pun, bukan tak nak upgrade, saya punya barang tak sampai lagi. Saya punya motor tu mana tu? Gear saya ni dah memang rosak dah. Saya dah cuba macam-macam dah. Saya dah beli tempat keluarkan skru, semua tak dapat. Jadi saya give up dengan ni. Saya beli set baru, yang siap, yang bukan plastik tapi fully metal. So hari ni saya nak upgrade saya punya gear tadi tu. Dan juga saya nak tunjukkan macam mana saya DIY dia punya bateri RC. Okay, jom. Okey, dan test. Sebab ni dah pukul 12 malam ni saya repair benda ni. Saya tak nak kali nak kuat-kuat sangat. Sekarang kita DIY dia punya bateri pula. Kereta saya dah settle. Saya nak tengok masa tengah load tinggi berapa ampere dia. Saya nak block saya punya ni sebab saya nak tengok berapa dia punya load. Bila kereta ni tak gerak, saya hold kuat-kuat dan enjin ni terpaksa push untuk gerak ke depan kan. Itu time maksimum dia punya power dia akan guna. Saya tengok tadi maksimum sampai 40 ampere, di mana saya hold semua tayar ni, hold tahan dia daripada gerak, dia akan push, motor tu akan push, dia dapat 40 ampere. Jadi first, kalau kita nak DIY bateri ni, kita kena bateri kita ni support dia punya burst tu, dia nak push tu sampai 40 ampere. Ini bateri mahal sikit lah. Ini bateri sampai 35C. 35C ni nak tahu berapa ampere maksimum dia boleh push. Kalau kita tengok ni 3000 kan, 3000 mAh. Kita just buang 3 titik perpuluhan sebab kita tak nak mili, kita nak dalam mAh unit. Jadi 3 mAh kali 35. So maksimum ni dia boleh dapat sampai 100 ampere lebih dia boleh push. Yang untuk motor level saya ni, sebab ini bukan kereta kontrol yang mahal mana pun, dia maksimum dalam 40 ampere, 45 ampere macam tu. Tapi itu bila kita hold betul-betul macam ni lah. Kalau kita tak hold, simply biar gerak biasa, saya rasa dalam 35 ampere macam tu. Jadi nak selamat dalam 40 ampere. Jadi untuk DIY bateri tu, saya akan gunakan bateri ni, AWT punya bateri yang high power. Ini bateri lithium ion yang rechargeable dan kita boleh blast power yang tinggi. Tengok AWT ni dia punya brand 18650 ni. Ini dia punya size bateri, lithium ion punya size. Okey, sekarang dia punya voltage dan tengok dia punya capacity dia 3000 mAh. Okey. Dan dia punya rate, dia punya current yang dia boleh tembak adalah 40 ampere. IMR ni singkatan kepada lithium ion MR ni manganese rechargeable. 40 ampere ni dah boleh dah untuk kita punya kereta kontrol ni. Tapi ingat, dia boleh tembak sampai 40 ampere current dia, tapi dia tak boleh hold lama. Kalau ikut dia punya data sheet ni, dia boleh hold dalam 20 ampere continuous. Maksudnya straight je dia boleh guna 20 ampere, tak ada masalah. So kalau kereta ni kalau dah gerak, tak ada masalah untuk 20 ampere. Cuma bila daripada kita stop untuk bergerak, kita terus vroom itu makan current yang tinggi. Dan juga maybe masa dia tengah mendaki ke apa, itu guna current tinggi. Kalau dia tengah bawa kereta mendatar, tak ada masalah. Dan sekarang ada satu lagi permasalahan kita. Ada banyak bateri yang boleh provide 40 ampere sebenarnya lah. Lithium ion ni banyak je bateri model yang boleh 40 ampere. Tapi tak semua saya cadangkan untuk kegunaan kereta kontrol ataupun sebarang device yang high power. Macam orang kata bateri ni, biasa orang kata bateri vape lah. Abang isap vape ke? Saya tak isap vape. Dia bukan orang vape dia tahu benda ni. Orang yang main elektronik DIY biasa memang tahu benda-benda macam ni. Vape itu hanya salah satu dia punya kegunaan dia. Sebabnya vape gunakan high power. Besi tengah tu nak panas, dia perlukan current yang tinggi. Lagi tebal wayar kat tengah dia tu, lagi tinggi current digunakan untuk memanaskan dia punya wayar dia tu. Sebab tu yang kena benda ni. Sebab satu, first dia boleh blast power yang tinggi. Satu lagi bateri ni adalah IMR punya bateri. Kelebihan bateri yang IMR ni, dia kurang produce haba. Masa kita tengah guna load tinggi tu, dia tak panas sangat. Sebab tu saya prefer bateri macam ni untuk kereta kontrol macam ni.
Sebab tu kalau orang vape pun pakai bateri macam ni supaya dia punya device tu tak panas dan kurang risiko untuk maybe terbakar ke apa kan. Bila kereta control, kita tak nak bateri dia panas. Sebab bila bateri panas, bateri kita tak tahan lama dan ada risiko rosak. Tak ada masalah guna bateri lain, tapi sebab saya nak gunakan dalam jangka masa yang lama, kalau boleh saya nak tak nak panas lah. Okey, ni tadi bateri tadi IMR. Okey, plan saya nak jadikan dia 2 bateri dalam bersiri. Sebabnya ini kereta kontrol saya setup dia 2S. Okey, jadi saya plan macam tu dan saya akan gabungkan antara positif dan negatif dia. Saya akan gunakan Captain Tape sebab ini khas untuk tahan suhu panas. Sebab takut kalau bateri ni panas ke apa, tak adalah dia nyetip ni cair ke apa kan. Saya gabungkan dan saya gosok sikit dengan kertas pasir dekat terminal dia ni supaya senang saya nak patri. Saya tak ada spot well Untuk patri bateri pastikan jangan lama. Dia sensitif. Sikit-sikit tu tak ada masalah. Saya gunakan nickel strip untuk gabungkan dia. Potong. Okey, ini tak ada masalah untuk patri lama, cuma dekat bateri tu je. Okey, tak timah kat sini dulu supaya mudah melekat. Timah bawah, timah atas. Gabung, settle. Beres. Okey. Kita check dia punya voltage. Nice, 8.2. Sama macam pasaran ni. Dan kita kena guna T-plug connector sini untuk cocok kat kereta saya. Dan kita ada balancing cable. Okey, ini wire saya akan gunakan dalam 14 AWG macam tu. Okey, saya patri lagi nickel strip ni. Letak kat positif, letak kat negatif. Dan saya akan bengkokkan dia kat tepi. Okey, tepi dua-dua tu supaya saya nak lekat kejap lagi. Dan ingat belakang tu saya tape banyak kali tau, guna Captain Tape supaya dia tahan panas kalau apa-apa jadi. Okey, patri. Positif dulu. Saya patrikan. Balancing cable pun saya patri positif dulu. Okey, then nampak ni balancing cable tadi kan. Satu merah positif, senang cerita, tak ada masalah. Yang hitam dua ni. Paling kiri tu kita kena letak dekat kita punya negatif. Okey, ni negatif saya kat tepi ni. Dan satu lagi tengah tu saya letak dekat tengah-tengah antara dua bateri ni. Okey. Ini T connector kita. Connectkan balik. Patri semua connect. Okey. Saya patrikan positif dan kabel negatif. Kabel negatif kat connector ni tak ada masalah, patri dulu. Jangan sambung kat bateri dulu Bateri last kali kita nak buat. Ini saya kemaskan guna heat shrink. Okey, nampak? Baru saya patri yang negatif dekat bateri. Last kali. Kita memang biasa sambung negatif last kali sebab current tu sebenarnya melalu daripada negatif, bukan positif ke negatif. Dia negatif ke positif. Saya kena secure lagi sebenarnya ni, tapi sebab saya tak ada heat shrink tube punya untuk bateri, saya pakai je lah Captain Tape ni, kuatkan sikit je. Time for test. Okay. Boleh? Nampak? Pakai bateri yang kuat sikit dan kita test speed. No problem untuk dapat dia punya max speed dia. Okey, dah sekarang kita test pula charge dia. Okey, untuk charge saya akan pakai saya punya charger ni daripada toolkit RC. Saya akan letak link kalau korang nak cari kat mana. Okey, dia pakai connection ni XT60. So disebabkan saya tak pakai connection XT60, saya ada converter dia. Saya cocok dekat saya punya ni. Tengok dia detect bateri saya tengah 8.17 volt. Tapi dia tak detect setiap satu bateri ni. Dia ada dua bateri kan. Dia tak detect lagi. Saya kena letak dia punya ini connection untuk balancing. Okey, saya connect kat bawah ni saja. Okey, tada. Nampak tak, dia tulis bateri satu saya adalah dia punya voltage 4.084 volt. Bateri dua saya 4.094. Jadi dia hampir nak balance lah, lebih kurang lah. Okay. Dan bila nak charge, saya pun pilih lah bateri saya pakai bukan lithium polymer, saya pakai lithium ion. Ni, lithium ion. Tekan, saya pakai sel dia 2S 2 in series. Mode charging, voltage dia saya nak set sampai 4. Macam ni ni. Okay. Charge current saya tak nak tinggi sangat. Bagi dalam 2k lah. Start. Okay. Tengok, dia tengah start proses charging. Dia akan charge target supaya dua-dua bateri saya ni sampai akan dapat 4.10 tak silap saya target tadi. Dengan ini settle lah sudah.
korang punya request, ramai request ni, duk ulang request kat saya. So buatkan DIY bateri untuk kereta control. So saya harap video saya ni bermanfaat. Adalah konsep-konsep kita boleh faham tadi kan. Nanti korang pandai lah DIY. Ada ini yang 2S, maksudnya 2 in siri. Ada yang 3S, 3 in siri. Jadi voltage dia kalau ni dalam 7.4 volt hingga ke 8.2 volt macam tu. Kalau kita sirikan jadi 3, dia boleh sampai 12 volt. Okay. So itu sajalah. Saya harap video saya ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Muhammad Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.